Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Kawasan tebingan Sungai Sarawak sepanjang 4.1 km yang melibatkan 12 buah kampung iaitu dari Kampung Boyan hingga Kampung Pintawak Hilir Kuching akan menikmati arus pembangunan abad ke-21 menerusi pelan pembangunan Darulhana. Menurut Yang di-Pertuan Negeri Tun Pehin Sri Haji Abdul Taib Mahmud, projek transformasi kawasan perkampungan itu akan menyediakan penempatan dan infrastruktur yang lebih moden kepada penduduk setempat, seterusnya meningkatkan taraf hidup mereka. Tambahnya, projek yang melibatkan pembinaan Masjid Darulhana dan pembangunan semula 12 buah kampung seluas 292 hektar tersebut merupakan inisiatif kerajaan untuk mewujudkan Bandaraya Utara abad ke-21 sambil mengekalkan warisan dan suasana kampung. Tun Pein Sri Taib berucap merasmikan Masjid Darulhana di Kampung Seberang Hilir, Kuching. Selepas majlis perasmian yang di-Pertuan Negeri dan Ketua Menteri Tan Sri Adnan Haji Satim bersama jemaah lain menunaikan solat Jumaat di masjid tersebut. Pelan pembangunan Darulhana yang bermula sejak 2011 itu melibatkan pembinaan Masjid Darulhana yang menelan kos RM28 juta dengan tapak seluas 5.54 hektar dan mampu menampung sebanyak 3,226 orang jemaah. Turut hadir isteri Yang di-Pertuan Negeri Toh Puan Datuk Petinggi Hajah Ragat Kurdi Taib serta isteri Ketua Menteri Datin Petinggi Datuk Hajah Jamilah Haji Anu. Program Sejiwa Senada di Semarahan pada hujung minggu ini berbeza dengan lokasi lain sebelum ini. Menteri Pancungan Dato' Amar Abang Johari Tun Openg selaku Menteri Pertanggungjawab berkata, ini kerana lokasi ke-9 ini adalah berdekatan dengan kawasan Ibu Negeri Sarawak, Kuching. Saya rasakan bahawa Sejiwa Senada di Semarahan agak berlainan daripada menjadi Sejiwa Senada di tempat-tempat yang lain. Kerana ini adalah tempat yang berdekatan dengan Kuching dan Semarahan adalah satu kawasan luar bandar yang telah membangun dengan pesatnya. Program Sejiwa Senada itu yang diadakan di perkarangan Majlis Daerah Semarahan di Kota Semarahan bermula hari ini sehingga Ahad. Menurut Dato' Amar Abang Johari, program Sejiwa Senada Semarahan menyasarkan kehadiran 100,000 pengunjung. Sebanyak 212 agensi kerajaan dan swasta menyertai pameran dengan 274 gerai dan ruang pameran sepanjang program tersebut berlangsung. Program 3 hari itu menawarkan sebuah kereta Peraduan Myvi dan 19 buah motosikal sebagai antara hadiah cabutan utama e-peraduan. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi akan merasmikan program tersebut yang turut dihadiri Ketua Menteri Tan Sri Adnan Haji Satim. Datuk Amar Abang Johari berkata demikian pada sidang media mengenai program Sejiwa Senada Semarahan di Kota Semarahan. Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani telah memperuntukkan RM49.1 juta bagi pemberian subsidi baja dan racun untuk penanaman padi bukit di Sarawak. Menurut Timbalan Menterinya Datuk Seri Tajuddin Abdul Rahman, peruntukan itu memanfaatkan seramai 54,878 petani dengan keluasan tanah sebanyak 51,729 hektar. Jelasnya, peruntukan itu adalah yang kedua selepas tahun lepas dengan nilai lebih RM44.3 juta. Dia serius lah. Dia punya produktiviti boleh meningkat lah. Kita harap. Ini berikutan padi bukit mampu dikomersialkan sekiranya produktivitinya melebihi keperluan sara diri. Beliau bagaimanapun menasihati agar para petani tidak bergantung sepenuhnya dengan penanaman padi bukit, sebaliknya turut menjalankan tanaman jangka pendek seperti sayur-sayuran dan buah-buahan kerana padi bukit hanya sekali setahun dengan tempoh 6 bulan sahaja. Datuk Seri Tajuddin ditemui media pada majlis perasmian program jalinan tani komuniti di Kampung Subak Buan Bau. Turut hadir pada majlis itu Ahli Parlimen Mas Gading, Anthony Nogeh Gumbaik yang juga Timbalan Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani. Seramai 1,231 penduduk yang terjejas banjir Januari lalu menerima bantuan wang esan RM500 daripada Agensi Pengurusan Bencana Negara. Ketua Pengarahnya Datuk Zaitun Abdul Samad berkata, secara keseluruhan sejumlah RM615,500 telah diagihkan dalam fasa pertama itu melibatkan kawasan Kuching, Lundu, Sibu, Betong dan Semarahan. Jelasnya fasa kedua akan dilanjutkan ke kawasan seperti Semarahan, Simunjan dan beberapa kawasan lain. Kita ada 3 fasa, ini merupakan fasa pertama. Jadi ada 2 dan fasa 3. Boleh untuk menunjukkan
menunjukkan bahawa kita bukan hanya membuat ini disebabkan pilihan raya. Kita memang bagi kepada semua mangsa, not only in Sarawak but in also other states. Dato' Zaitun ditemui media sebab majlis pengagihan bantuan bencana banjir di Kampung Bako, Kuching. Dalam majlis itu, seramai 83 penduduk terjejas banjir dari kampung tersebut menerima bantuan wang ehsan RM500 dengan jumlah keseluruhan RM41,500. Majlis itu turut menyaksikan calon barisan nasional Dewan Undangan Negeri Demak, Dr. Azlan Abang Hibni dianugerah pangkat Letnan Bersekutu JPAM. Terdulu dalam ucapannya, Ketua Pengarah Jabatan Pertahanan Awam Dato' Agus Salim Omar berkata Sarawak mempunyai pasukan sukarelawan yang aktif dan sentiasa siap siaga. Ini terbukti dalam operasi bantuan ketika bencana banjir melanda Sarawak terutama di Kuching baru-baru ini. Penganjuran Festival Jazz Borneo ke-11 di Miri tahun ini akan menampilkan pemuzik jazz dari rantau ini dan juga di seluruh dunia. Ketua Pegawai Eksekutif Lembaga Pelancongan Sarawak STB, Dato' Iqbal Hon Joik berkata, Festival Muzik Bertaraf Antarabangsa itu sejajar matlamat Bandaraya Miri menjadi bandaraya peranginan. Katanya Festival Jazz Borneo yang akan berlangsung pada 13 hingga 14 Mei 2016 depan akan diadakan di tapak pesta Park City Everly Hotel, Miri. Ia bakal menampilkan 8 kumpulan jazz terdiri daripada negara Jerman, Cuba, Ivory Coast, Belgium, Spain, Amerika Syarikat, Jepun, Singapura dan Malaysia. Dato' Iqbal Hon berkata demikian dalam sidang media Festival Jazz Borneo ke-11 di Miri. Pelbagai aktiviti sampingan turut diadakan pada tempoh tersebut, antaranya kelas instrumental jazz, sesi jamming, gerai jualan makanan tempatan dan kraft tangan. Sebanyak 50 cabutan bertuah berupa pas masuk bakal diterima penumpang bertuah dalam penerbangan Swing ke Miri dan Kuching ke Festival Jazz Borneo 2016 dan Festival Muzik Hutan Hujan Dunia pada Ogos akan datang. Jualan tiket Jazz Borneo boleh didapati menerusi jazzborneo.com pada harga prajualan sehingga 12 Mei depan. Sarawak menyasahkan 80 pingat emas dalam kejohanan Sukan Paralimpiad Malaysia ke-18 yang akan diadakan di Bandaraya Kuching pada 5 hingga 12 Ogos depan. Menteri Kebajikan Wanita dan Pembangunan Keluarga Datuk Fatimah Abdullah memberitahu, kejohanan Sukan Paralimpiad kali ini turut melibatkan kontijen dari negara Brunei Darussalam dan Singapura. Katanya Sarawak sebagai tuan rumah yakin mengulangi kegemilangan dengan menjuarai kejohanan itu semula selain menyediakan insentif kepada pemenang sebarang pingat. Insentif untuk atlet paralimpiad kita kalau dapat emas ataupun gold, silver and bronze, insentifnya sama seperti atlet sukma. Dato' Fatimah berkata demikian dalam sidang media selepas mempengerusikan mesyuarat program Sarawak Volunteers Walks of Life di Kuching. Dalam pada itu, beliau turut memaklumkan kementeriannya turut menganjurkan program Sarawak Volunteers Walks of Life pada 14 Mei depan di Jalan Budaya Kuching bagi mempromosi Sukan Paralimpiad kepada masyarakat umum di negeri ini. Saya ingin menyeru kepada orang ramai sama ada melalui persatuan, melalui jabatan, melalui NGO ke atau secara individu to come in full drive. Datanglah beramai-ramai sebagai tanda sokongan kita untuk sukan ini. Yeah, support 18 Malaysia Paralympic Games, support our state as the host dan juga support our athletes. Ini yang kita mahu, so datang beramai-ramai. Our target is to have more than 7,000 participants. Antara pengisian program termasuk acara berjalan santai sejauh 2 dan 3 kilometer, pertandingan mewarna selain hadiah kontinjen terbesar dan kontinjen paling kreatif. Setakat ini dahulu semangat berita dari Sarawak untuk lintas langsung N5 petang ini. Berita seterusnya bersama Margaret di Angkasa Puri.